Tak, dekat Needle Cough Mint boleh letak air. Kalau saya percaya, kalau anda percaya tak? Kalau nak saya buktikan boleh je. Okey, jom kita masuk ke Needle untuk saya buktikan. Masuk. Okey guys, kita ambil. Okey guys, kita cuba letak. Oh keluar guys, kat Needle ni guys. Oh keluar. Cuy. Okey, kalau tak percaya, cubalah buat kat Cough Mint. Ini Cough Mint, kalau Cough Lane saya tak percaya.